Assalamualaikum guys, apa khabar semua? Semoga semua kena yang sihat-sihat selalu. Okay, yeah boy. Alright. Oh, rasa lama lah tak buat video on board kan. Tak buat video vlog kan. Busy-busy, okay. Alhamdulillah dapat kembali bermotor vlog. Okay. So, saya rasa start tukar carburetor RZ Mili original ni, saya tak keluar pun pre-test apa semua. Keluar tanker tu tak keluar, pergi buat on board apa semua kan. Okay, lepas tu tukar tayar pula. Alright, so hari ni punya video kita layan sekali lalu review carburetor RZ Mili dan juga tayar baru IRC MBR 110, okay, racing compound. Tayar ni tayar main corner punya. So hari ni pun saya nak pergi ke Syam. Okay, so hari ni kita nak buat service fork. Okay, ni saya dah beli dah dekat Shopee, spring fork SCK 125Z. Lepas tu hari tu pergi dekat Cozy, kita ambil mono. Nak tukar mono. Sedap sikit suspensi dia. Okay, so untuk pengetahuan semua, saya punya sistem suspension 125Z ni memang aduh teruk ni. Teruk gila, memang lembut gila. Dapat belakang rasa lembut. So Alang nak review tayar ni sekali lah. Tapi hari ni masuk highway lah. Masuk highway dia tak ada nak review sangat lah. Highway ni dia more straight. So nak kena lain corner-corner lah. Tapi sini saya bawa dia pun dah rasa bergoyang lah. Rasa macam tu. Tak boleh. So kena tukar suspension lah. Okay, so ni pun kita nak try naik highway tengok. Okay, nak orang tambah maintain sikit. Tengok carburetor ni ngam ke tak ngam. So far tayar memang selen lah. Wah sedap lah carburetor Mili. Okay, by the way, kalau ada yang menunggu bila nak siap, oi kereta ni, serjuk saya. Bila nak siap apa head block apa 57 by brother dead to stroke, sabar sat, bagi dia porting dulu. Okey, bagi dia porting dulu, cek kaji dulu. Okey, apa boleh layan kat channel dia. Okey, apa yang dia share pasal saya punya blog dengan hit tu apa semua, data-data semua ada. Okey, so abang dead to stroke ni dia tak kena ilmu, dia sharing. Dia lebih kurang macam saya kok. Kami jenis sharing, tak sorok-sorok punya. Kalau orang dulu dia buat enjin apa, dia sorok-sorok kan. Tak mahu member tahu lah. Tapi kalau macam saya ni, saya tak sorok lah. Sebab apa, saya bukan nak berlawan dengan apa. Saya nak sharing ilmu dengan apa. Nak sharing-sharing pengalaman, informasi dengan apa. So tak mahu berlawan dengan apa. Kalau nak lawan, saya tak buat video. Saya buat motor laju, saya cari malam minggu, kita lawan. Ni sebab kita nak buat kawan. So kita sharing ilmu lah. So apa boleh tengok lah. Kalau hampas ni pun yang faham secara menyeluruh apa tu stroke punya cerita kan, apa tengok dekat apa dead to stroke punya channel lah, apa boleh faham lah. Okay, so ni dah SCK ya, fork spring SCK Y125ZR 280. Okay, kita nak pakai ni lah. Saya kalau buat service fork memang saya pick up Basyam lah. Sebab dua biji motor saya yang dulu semua sedap. Tapi tak ada rembang kan, takut terbang menentang ni. Saya pun lupa bawa beg. Aduh. Oh, by the way geng, hampa dah beli belum baju merchandise saya? Edisi pertama Assault Fighter, iaitu edisi 125Z. Kalau dah beli, terima kasih. Kalau belum beli, cepat-cepat beli. Link ada dekat description dan juga pin komen video ini. Elok, baru syok dari mana. Tapi dia ada goyang sikit lah. Aduh, seram. Tapi pun tayar ni pun dia tak habis bunga apa, lilin lagi tu. So saya tengah duk panas-panaskan apa tayar-tayar ni. Ada lori ni pula, kaca line.
naik test tengok macam mana, okey ke tak okey kan. Ha, kalau tak okey kita buat lain macam biasa. Tak kalah okey lah ni. Saya suka ni. So tayar ni pun besar ha, tayar depan 70-90, belakang 80-90, tayar besar. Sprocket 15-36, saya tak set sprocket lagi. Memang sprocket standard kilang ni. Standard kilang pula. Standard masa beli tu. Tapi respon dia pergi memang berbeza lah. Dia lebih sedap. Okay. Seakan MV ni masuk line. Tayar ni sedap. Tayar memang grip elok. Cuma suspension memang kena buat balik. Suspension tak boleh bincang, geng. Suspension dia, aduh, memang. Tadi atas highway dia gegak tu. Dia gegak macam tu. Memang tak boleh bincang suspension. So suspension kena buat balik. Alright. Okay. So tak terbang. So harapnya nanti bila dah settle suspension punya setup ni, fork apa semua, kita punya motor lebih sedap lah. Nah, tapi percaya ke anda, saja nak share, kalau suspension sedap, motor lagi laju lah rasa. Dia lagi rasa lagi laju. Percaya tak benda tu? Tak percaya? Kau percaya? Kalau percaya, bagus. Kalau tak percaya, cuba try. Anda agree anda punya suspension, fork buat balik, mono buat balik bagi elok kan. Cuba try. Memang akan berbeza dia punya feeling dia. Percayalah. Oh lawa. VX. Kita motor perubo. Sebenarnya OIC sebelah ni bocor. Tak ada tukang ni nanti lah. Lang
zebra line yang zebra line lah kan. Langgar zebra line memang tak asal apa, sedap. Ah, macam ni langgar line ni kan. Oh, ya, sedap bila. Cuma kita rasa gegak suspension lah. Tayar memang elok lah. Tayar elok, suspension elok, ngam. Saya kau macam ada bunyi something ah. Takut angin masuk, tengok macam bunyi. Bunyi apa? Macam-macam lah motor ni. Aduh. Bunyi dekat kotak ni dengar bunyi rat macam-macam. Allah apa. Okey, ni jalan ni lalu nak ke bengkel Abasyah mak, apa nampak dia keluar tol Bertam kalau tak siapa daripada mana memasuk SP Selatan atau memasuk laluan yang apa tengok video ni. Ni nak ke bengkel lah, saya buat full coverage ah. Aku sebab dia tanya bengkel kat mana, bengkel kat mana kan. Macam ni lah cara dia. Okey, lepas tu apa naik atas ni? Naik sini, lepas tu lagi apa, belok kiri. Okay, belok kiri, lalu bawah ni turun. Lepas tu, belok kanan ni, lorong ni. Okay, lorong nombor 2 jangan, lorong nombor 2. Okay, lorong nombor 2 ni, belok sini. Okay. Batu rumah dia, ini ya, mana-mana motor banyak tu dia lah. So inilah dia. Hai, close kan buka ni. Oh, ada ya, macam. Okay. Assalamualaikum. Buka kan tutup ni? Buka-buka ah. Oh ala weh. Okey, sampai.